kita tak hampirkanlah sumbangan Dr. Ali pada kerajaan semasa beliau buat khidmat sebagai ketua setiausaha negara dan juga sebagai pejabat awam begitu besar sekali lah. Sebab itulah saya rasa kita kehilanganlah banyak perkara yang telah dibawa oleh Tan Sri Ali sepanjang perkhidmatan beliau, dan kita mendoakan mudah-mudahan roh beliau arham akan ditempatkan di kalangan orang yang beriman. Tan Sri ini seorang yang bekerja kuat, bekerja dari hati, dan saya, dari hati dia sendiri, dan saya dapat rasakan sebab saya pernah pengalaman berkhidmat direct dengan Tan Sri dalam beberapa agensi, dan saya rasakan memang kita kehilangan besar lah, kehilangan apa ni yang sangat besar di atas pemergian Allahyarham. Ya. Tapi saya sebenarnya daripada zaman saya mula-mula menyertai perkhidmatan awam ni, Tan Sri merupakan cikgu saya lah. Kami berdua lah, Datuk Seri Salahuddin pun sama. Tan Sri adalah cikgu, banyak ilmu yang dicurahkan kepada kami lah. Dan insyaAllah memang segala jasa Tan Sri tak dapat kita lupakan lah.